What a dude. Ian, Loki. Yes, I need it. Uy, rabai. Allah, legging ka. One more. Go down here. Enemy soldier incoming. Targets are up. Get to work. Dah keluar gun, dah keluar gun. Bodoh, nak keluar gun bah. Tak minta, awal-awal. Kami balik dalam cek. You win this fight and you return to the front line. Saya taran jap. If you lose, you're done here. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Got roughed up in there, we're bringing you home. Your team can still buy you back if they have the cash. Ini je. Permenit. Come, we move to the safe zone. No. Vendor here. Might have what you need. One at the door. Here, Rito. I'm driving. Have you ride and support? Jeremy, minyak kereta mu warning sudah ha. Jangan. Oh, tu. Jadi ada lemang minyak ah. Oh, ya. Kalau semamat duduk depan nampak tu. Tu warning ah. Yeah. Ada orang tu. Saya kita lagi mana? Masuk zon. Masuk zon. Masuk zon. I'm driving. I will ride along. Mana tu? 2 minit. Pandai dua lah. Mark out, I'm going. Ramo. Di atas. Okay, coming. Tua husong. Naiknya tangganya dah pas. Nampakkan ni batah jok logan ni.
Ay, gila. Wah, naik atas sini. Gear located. Gas is closing. Get to the new safe zone. Ada gua lang sedih. Moving over here. Ada bounty pula engine ni. We've got a loadout drop inbound. Tu bounty. Bombil. Bombil must want to. Wah. Bawa dia. Bunuh diri tu. Bagus orang. Positive ID on the bounty target. Sort them out. You get it, yeah. Hey. Okay. Bug is marked. Gugur kaku. Basah, weh. Gue beli setir tuh orang kopi. Iya, tak. Gas is inbound. Yo, jodoh tuh. Wow. Enemy UAV overhead. Dapat dia, buka tembak. Dapat dia. Wih, ada orang eh. Hah? Orang kata. Ada orang ban ban smoke tadi. Ada ya. I found a vehicle. Eh, bodoh, dah dapat ping kah? Ni ada orang ah. Drone blow one. Never mind that. Ni ada loadout sini ya. Ada loadout drone. Got an enemy! Good drone. Enemy UAV! Got an enemy! Just... Ambil ghost. Ambil loadout dulu apa. Just squad tu lah. Ni ada orang mati. Ada orang, ada orang. Left wing, left wing. Oh, di atas. Oh, tu left wing, left wing. Enemy UAV overhead. Ambil loadout. Ambil tak? Dan ada. Di belakang. Contact.
Dia dah tokek tak? Dia orang belakang tengah. Time's up. Objective failed. Enemy located. Target here. Di mana? Ni bawah. Yang semua mata. Diorang di bawah tu semua. Yang. Pulu nimbak. Pulu mati. Apa? Aku dulu ni. Gila. Diri pulang mati ni. Hati jauh. Wow. Magic. Bye, love you too, Anya. Yeah, moving. Bye, Lisa. Yeah, bye. So heli datang. Oh dah. Nah, ada yang terjun. Mencari kau je. Ada juga. Failure's a proper teacher.